Okay, hai, Assalamualaikum. So, hari ni saya nak kongsi dengan you guys macam mana kita nak buat bacaan self-reading untuk kita punya apps in body machine untuk tengok kita punya berat badan and how to analyze kita punya weight management program. Okay, and process. Okay, so now saya akan sharekan saya punya screen. Okay, so first of all, you guys kena download apps ni. Kita panggil apps ni nama dia InBody. Okay, so you guys boleh gunakan App Store ataupun kita gunakan Android. Kita just tulis InBody and tengok apps yang paling top sekali. Dia ada logo yang InBody ni. And then you guys download. Lepas tu masukkan nombor telefon. Okay, make sure you guys masukkan nombor telefon yang first choose kita punya country, Malaysia. Okay, so kalau nak tips dia, kadang-kadang orang cari Malaysia tu tak jumpa kalau guna Android kan. So you guys boleh pergi tengok kepada plus 60. So tengok pada nombor tu, turun bawah sampai plus 60. Okay, and then masukkan nombor telefon. And then make sure masukkan nombor telefon bermula daripada huruf kosong. Jangan terus, kalau walaupun atas tu dia dah tulis 60, tapi you guys kena tulis balik kosong tu. 012, mulakan dengan kosong. Jangan terus mulakan dengan 12. Okay, kalau tidak dia tak akan dapat search kita punya nombor telefon atau data kita. Okay, so macam slide ni lah. Choose letak kosong di depan. Okay, and then masukkan kalau Android, handphone yang menggunakan Android mungkin dia ada error sikit, dia tak boleh dapat dalam ukuran cm. Okay, so you guys kena pergi Google and dapatkan korang punya, mungkin kat situ bukan cm, dia akan jadi kepada inches ataupun ketinggian yang dia punya diameter yang berlainan. So you just pergi kat Google, tulis je 180 cm, katakan tinggi saya 180 cm equals to berapa feet. Okay, mungkin dekat situ dia detect feet ataupun tak silap saya inches ke, feet, sorry, dia ikut feet. Okay, and tukarkan. Alright, so kena manual dulu, tapi nanti kemudian you guys boleh tukar dia punya ni dalam profile ataupun setting. Okay, tengok dekat sini, saya tunjuk next slide is kita punya profile ni, boleh tukar unit tu kepada kg, cm dan kcl. Biasanya iPhone tak ada masalah, cuma Android ada sikit technical error. Okay, so tukarkan, okay, untuk height tu kita tukar kepada cm, weight tu kepada kg. Tapi you guys boleh tukar setting ni bila dah masuk dalam apps tu lah. So untuk permulaan dia, you guys kena tukar secara manual daripada Google. Okay, and then lepas tu dah dapat masuk, baru tukar dalam profile tu. Okay, so ini nampak macam mana kat dalam apps tu. Okay, untuk dapatkan full result, okay, klik dekat bahagian bawah sekali, dia ada tulis view original InBody result sheet. Okay, dekat sini kita akan dapat yang secara menyeluruh lah, apa yang saya akan terangkan sebentar lagi. Okay, so dapatkan view original InBody result sheet ni. Kalau nak print out pun lagi bagus, so you guys boleh nampak lagi clear. Okay, so akan dapat satu result yang penuh macam ni. Okay, so yang ni adalah yang full result lah, yang tadi tu just basic result saja. Okay, so bila dah ada full result baru kita dapat baca satu one by one. Okay, so dekat sini apps ni juga kita ada beberapa orang kata boleh tengok nilai-nilai yang boleh nampak dalam ni, di mana kita boleh tengok kita punya history, maksudnya kita punya sejarah bermula daripada berapa kilogram and kita dah lose berapa kilogram. Kita boleh tengok muscle mass kita punya progress and kita boleh tengok kita punya fat mass punya progress. And satu lagi button kita ada ranking. Okay, ranking ni bertujuan untuk kita tengok ranking sesama dalam group. Contohnya kalau anda dimasukkan dalam ke group Absolute Wellness dan anda akan nampak ranking anda dalam Absolute Wellness nombor berapa. Okay, so that's one of yang kita ada orang kata special sikit lah dalam apps ni. Okay, kita ada challenge kat situ. Alright, now saya akan sharekan pula, okay, cara macam mana kita nak bacakan full result sheet tu. Okay, sekejap saya akan buka slide dia. Okay, so ini adalah slide untuk kita baca result sheet tu. Okay, alright. So first kali adalah kita punya ni. Okay, so apa outline yang ada dalam slide ni adalah precaution step. Okay, macam mana kita nak dapatkan bacaan yang result yang tepat dan juga macam mana nak baca result tu lah. Okay,
So first of all, kita ada beberapa precaution step, okay, apa yang kita perlu elakkan sebelum kita buat test untuk dapatkan result yang orang kata tepat. Okay, yang first kali tangan tu mestilah lurus. Bila kita ambil bacaan timbang, bila kita naik ke atas mesin timbang tu, kita make sure tangan kita straight untuk pegang kita punya device tu. Alright, okay. Lepas tu kita kena jarakkan sikit, orang kata buka sikit tangan kita tu, okay. Lebih dari, buka sikit daripada kita punya torso tu, okay, daripada peha tu kita bentuk V lah, okay. So and then make sure tapak kaki kita letak dekat dekat dia punya sensor, okay, dekat tapak kaki kita nampak ada sensor tu, make sure betul, alright. And then kalau boleh elakkan ambil bacaan selepas kita bersenam. Jadi bila kita lepas bersenam tu, kita dalam keadaan dehydration ataupun kurang air dalam badan, because mesin ni dia akan detect daripada air dalam badan kita. Maybe kita akan nampak daripada segi orang kata lose weight tu yes, betul, tapi bacaan fat dan bacaan-bacaan lain mungkin akan error. Okay, tapi bacaan berat kita memang agak turun because kita punya air dalam badan kita kurang. Tapi daripada air dalam badan itulah yang mesin ni akan detect untuk dapatkan bacaan yang tepat. Okay, so make sure kita dalam room temperature, yes, and elakkan daripada ambil apa orang kata daripada selepas daripada orang kata ambil mandi ataupun lepas mandi tu macam tu, alright. And then lepas tu make sure, okay, yang bagusnya sebenarnya selepas mandi lah, alright. Alright, so lepas tu lagi badan kita temperature jadi lebih baik. Okay, and then make sure you guys kalau ada rasa nak terbuang air kecil ke ataupun pundi air kencing kita penuh, and make sure you guys flush dulu terlebih dahulu. Okay, before you naikkan naik timbang ni lah, kalau tidak you akan ada water retention dalam badan. Okay, so make sure you test waktu perut kosong. Okay, jangan lepas makan buat testing ni. Okay, make sure you are with empty stomach. Okay, so make sure you jangan timbang apa orang kata buat test ni, okay, waktu you ada, kalau especially perempuan kita tengah dalam period, okay, so mungkin ada masalah gangguan daripada segi water retention kat situ, okay, and then pastikan ketinggian juga betul, kita masukkan input kita betul, alright, and then dan terakhir sekali, reason why percent body fat varies before and after sleep. So dia agak berbeza sikit lah, okay. So waktu-waktu yang kalau kita ambil timbang berat badan waktu malam ke, dia agak berbeza dengan waktu pagi semua. Okay, so next. Alright, and then this is a result sheet yang kita ada. Okay, so kita terbahagikan kepada 5 chapter ataupun 5 segmen kat sini. So kalau tengok ada line orange tu adalah segmen yang pertama, kita akan tengok pada body composition analysis yang pertama, kita tengok atas sekali segmen yang pertama. Alright, so kalau kita tengok kat situ, macam mana kita nak tahu range yang terbaik adalah yang dalam kurungan tu. Okay, so total body water kalau kita tengok apa dalam kurungan tu adalah yang terbaik. Okay, tapi kalau dari segi benda-benda yang baik macam protein, mineral, okay, so benda ni kalau berlebihan tak ada masalah. Okay, kalau berkurangan tu yang kita kena menambah baik lah. Okay, tapi body fat mass tu kita kena dalam range. Okay, kalau keluar range maksudnya kita berlebihan. Okay, body fat mass dan juga berat badan. Okay, kat situ kalau kita tengok dia punya description, total body water adalah jumlah kandungan air dalam badan kita. Protein is a muscle protein dalam badan kita. Mineral ni lebih kepada for strengthening bone lah. Alright, and body fat mass is lemak badan kita. Okay, so kalau nak tahu macam mana bacaan dia okey ke tak, tengok pada yang apa dalam kurungan tu. Okay, itu apa yang dia advise kita punya indicator dia lah. Alright, so segment number 2 is a muscle fat analysis. Okay, kat sini kita tengok dia terbahagi kepada ada 3 shape. Kalau kita tengok 3 shape of result tu, okay, yang pertama tu is a I shape. I shape ni maksudnya dia balance, okay, dia seimbang, normal dan juga healthy. Dia bentuk I. Okay, so kita ada C yang seterusnya. C ni dia lebih kepada orang kata skinny obese body. Maksudnya dia punya berat badan dia berat badan dia still normal. Okay, and then kalau kita tengok muscle mass dia ni rendah lah. Muscle mass dia rendah dan juga body fat mass dia orang kata agak tinggi sikit. So actually yang terpaling baik adalah body shape. Dia shape I dan juga shape D lah.
Okay, and then kalau kita tengok indikator D ni, dia orang kata lebih muscular. I tadi untuk ideal, alright, and then lean, dan D ni dia lebih kepada orang kata muscular lah. Dia punya apa ni, muscle dia lebih tinggi daripada dia punya body fat, dan juga berat dia adalah ideal. Okay, so kalau kita nak tengok dia punya indikator dia, kalau boleh tengok kat situ ada underweight, normal dan juga over. So you guys tengok kalau normal tu, kalau lebih daripada normal tu maksudnya berlebihan. Tapi kalau muscle berlebihan tu which is good lah. Okay, muscle berlebihan over tak ada masalah. Tapi kalau lemak dan juga berat yang over, maksudnya dia overweight ataupun lemak dia berlebihan lah. Okay, kalau muscle berlebihan tak ada masalah. Okay, so ini adalah C. Kita panggil dia C ni kepada caution lah. Caution ni maksudnya kena dalam orang kata berjaga-jaga, merah. Okay, so you need to improve. Alright, and then okay, so ni C, alright. Dan juga I ni kita panggil lampu kuning lah. So maksudnya decision time, I for ideal, alright. Okay, so last kali adalah D. D ni yang paling bagus lah sebenarnya, alright. Keep going with the lifestyle, but if the individual have D shape, that fall over range, need to improve the diet, alright. That away from junk food, sugary, and keep moderation exercise. Okay, alright. D yang paling okay. Okay, so kalau kita tengok kat sini, kita boleh nampak, kita boleh track kita punya body composition history juga. Okay, ni bagus untuk kita nak tengok lah kita punya trending badan kita semua tu. Alright, so yang tu tadi pasal yang CID tu, muscle fat analysis, dan seterusnya adalah berkaitan dengan obesity diagnosis. Okay, so untuk obesity diagnosis ni kita ada dua je dekat situ. Satu adalah BMI kita. Kita nak tahu BMI kita ni dalam keadaan BMI yang okey ataupun tak, dan juga percent body fat range. Okay, yang ni yang biasa kalau kita tengok, kalau pernah nampak gambar yang orang tengok kita punya body fat percentage kan. Kalau tadi tu kita tengok dia kira dalam bentuk kilogram. Yang ni dia by percentage pula. Okay, so kalau BMI ni tak semestinya orang yang BMI dia over, kadang-kadang dia berlebihan berat badan. Kadang-kadang BMI dia over disebabkan muscle dia yang berlebihan. Okay, so nowadays BMI ni dah tak orang kata legit lagi untuk kita nak compare orang tu overweight atau tak. Okay, sometimes BMI dia over pun but body fat dia rendah. Okay, so kita kena tengok juga kita punya percent body fat range. Okay, ada orang yang BMI dia over tapi body fat range dia agak rendah dan dia adalah normal weight. So kalau kat sini kalau kita tengok ideal of body fat percentage daripada WHO, World Health Organization, untuk lelaki yang terpaling ideal adalah 10 hingga 20% and perempuan adalah 18 hingga 28%. Okay. Okay, so kalau kita tengok kat sini, alright, dekat situ range tu adalah yang range yang normal. Okay, so kalau yang berlebihan tu, dia lebih daripada normal tu lah. Okay, so kita tengok body fat dia. Kalau lebih adalah over, alright, range yang normal. Okay, so itu untuk tengok kita punya obesity analysis, dan yang keempat kita tengok kepada kita punya segmen lean dan juga fat analysis. Okay, dekat bahagian mana kita ada lean muscle yang cukup dan juga dekat bahagian mana yang kita ada fat yang berlebihan. Okay, so ni daripada tengok kita punya body shape dekat mana dekat bahagian body kita dekat bahagian mana. Alright. So kat sini kalau segmen lean analysis ni, okay, dia lebih kepada orang kata jumlah muscle dalam kandungan muscle dalam badan kita. So kat sini kita boleh nampak lah kat bahagian mana muscle kita normal, mana muscle kita yang under. Under ni maksudnya belum lagi di train. Okay, and kalau over tu maksudnya kalau muscle over maksudnya baguslah, dia dah develop baik, and also dia dah well developed lah. Alright, and normal tu dia macam orang kata ideal, just normal biasalah. Okay, but we need to become, kalau yang bagus result dia adalah become more over on the lean muscle, which is lagi bagus lah. And then kalau bahagian segmen fat analysis pula, kalau boleh, kalau bahagian over tu maksudnya kat bahagian mana yang lemak kita terduduk banyak lah. So kalau over tu kita kena perlu turunkan dia kepada normal. Okay, kalau under pun tak baik juga sebab maksudnya lemak kita ada dalam orang kata lemak yang berkurangan pula.
Sebab lemak ni sebenarnya penting juga dalam badan kita, tapi kita kena ada satu range yang orang kata lemak yang baik lah. Maksudnya lemak tu kena bahagian yang normal. Okay, so make sure kita dapatkan target kita, segmen fat analysis ni semua seluruh anggota badan kita, okay, bahagian-bahagian ni adalah normal, yang paling baik lah. Alright. So kalau kita tengok kat sini, alright, ini adalah calculation mana yang nak bagi dia seimbang dan juga balance Okay, so kenapa benda ni penting untuk strike any imbalance lah, maksudnya kita punya otot kita ada yang tak balance, ada yang mungkin kuat di bahagian atas tapi tak kuat di bahagian bawah. So dia nak prevent daripada apa-apa risiko untuk apa orang kata tulang kita retak ke ataupun tulang kita patah apa orang kata easily lah. Alright, so and then balance, endurance semua tu. Okay, so make sure semua muscle kita ni balance, seimbang. Alright, so yang terakhir sekali ada chapter 5 adalah additional data. Okay, so ni adalah data-data sokongan yang orang kata dia akan bagi advice pada kita. Okay, so yang bagusnya sebab kita in body ni kita bukan tengok kepada berat yang ideal saja, tapi kita nak dapatkan skor yang ideal juga. So kat sini kita ada skor untuk in body, kita ada per 100. Okay, so you guys boleh tengok skor juga. Sometimes mungkin berat badan anda tak turun berat badan pada bulan seterusnya, tapi skor anda tengok kat situ meningkat, which is some orang kata positive reaction dalam badan kita. So maksudnya dekat situ mungkin apa body fat anda turun, okay, and muscle anda naik. Walaupun berat tak turun, tapi kita boleh nampak kita punya score tu increase because kita punya diet tu yang seimbang dan juga training plan yang betul. Okay, so kat sini kita boleh tengok score. Alright, so kat bawah tu weight control. Okay, score ni kita nak make sure kita improve lah daripada segi score. Score ni dia tengok kepada keseluruhan, bukan just berat badan, tapi dia tengok pada body fat, dia tengok pada muscle juga. Okay, so kalau yang bawah tu pula weight control adalah dia advice, apa yang guideline dia advice untuk kita dapatkan kita punya optimum health punya result, and also dia nak bagi kita yang apa plan yang terbaik lah, dia advice kita. Okay, so kat situ target weight, berapa dia bagi target weight, and also weight control, maksudnya berapa berat yang kita perlu tambah ataupun kurangkan. Kalau tambah tu maksudnya you perlu naikkan, kalau tolak tu you perlu kurangkan lah. Okay, negative sign and also positive sign. Alright, and then fat control kita tengok berapa yang lemak kita, mungkin ada orang dia akan advise untuk tambah lagi lemak, ada orang dia advise untuk kurangkan lagi lemak. Okay, dan juga muscle. Okay, ini adalah dia advice apa yang kita perlu naikkan dan apa yang kita perlu turunkan. Okay, so seterusnya kita ada visceral fat. Okay, visceral fat ni adalah lemak yang dalam organ. Okay, which is kalau kat perut tu, biasanya dekat perut lah visceral fat kita tinggi. Kalau dekat bahagian tangan semua tu kita panggil body fat ataupun lemak apa ni, lemak badan. Okay, so range yang terbaik adalah 1 hingga 10 dan 10 over adalah lemak yang tinggi, dan visceral fat ni adalah orang kata indikator juga untuk orang kata risiko penyakit seperti darah tinggi, kencing manis dan juga apa ni jantung. Okay, because lemak ni terduduk pada organ-organ dalam badan kita. So visceral fat ni sangat bahaya dan you guys kena monitor dia, at least kita kena maintain bawah daripada 10 is a good is a normal range, and 1 hingga 5 adalah a good range. Okay, alright. So waist hip ratio ni pula adalah kita nak tengok kita punya body shape type. And then kita nak tengok, biasa kalau orang dia akan ukur daripada segi BMI. BMI nak tahu kita ni ideal ke tak. Untuk waist hip ratio ni kita nak tengok kita punya mostly kepada shape kita. Okay, shape kita adalah kita oval shape ataupun kita actually dia biasanya dia akan ukur kita punya lilit pinggang lah. Kita panggil waist hip ratio ni adalah ukur lilit pinggang. So dia nak bagi tahu kita range yang orang kata normal range ataupun kita dah melebihi daripada ukur lilit pinggang yang sihat untuk orang yang sihat. Alright, so kat sini kita tengok yang seterusnya adalah kita punya BMR. Okay, so kita dapat bacaan BMR kat sini. Okay, so mudah untuk anda kalau yang mana nak buat apa ni kita punya kiraan daily calorie requirement, berapa kalori yang anda perlukan untuk makan untuk diet. So kita dah ada dapat bacaan BMR. So you guys boleh nanti mungkin next video kita akan ajar pula cara macam mana mengira daily calorie requirement mengikut pada aktiviti fizikal masing-masing lah, sebab setiap orang dia lain.
Okay, BMR ni adalah basal metabolic rate, berapa jumlah kalori yang diperlukan untuk badan kita orang kata berfungsi lah, kita nak melihat, maksudnya keperluan requirement harian kita, kita perlukan berapa banyak kalori based on you punya muscle dan juga based on you punya berat badan. So ini adalah kita punya minimum 1185 ni contoh adalah minimum keperluan harian BMR yang badan kita perlukan untuk kita berjalan, okay? Kita bangun tidur je, ini adalah kita punya orang kata energi yang diperlukan sepanjang hari ni. Okay, so kat bawah tu kita ada obesity degree, sama juga tengok dalam range tu, okay, apa range yang terbaik untuk badan kita ada dekat dalam range tu. Okay, and then tak silap saya kat sini untuk machine 270 kita ada juga dia punya recommended calorie intake per day. Maksudnya berapa yang jumlah kita kena makan sehari untuk kita mengurangkan berat badan. Okay, itu yang the bestnya. Kita ada research parameter, anda boleh tengok kat bawah tu, recommended calorie yang kita perlu makan sehari. Okay, maksudnya kita tak boleh makan rendah daripada apa yang dia dah sarankan lah, itu based on daripada badan kita. Okay, so that's all for bacaan in body hari ni. Okay, so nanti kita akan try buat video pula tentang macam mana kita nak kirakan kita punya daily calorie requirement untuk kita makan based on kita punya aktiviti fizikal harian. Okay, berapa kali jumlah training sehari, and then kita tahu jumlah kalori yang kita perlu ambil setiap hari untuk kita punya diet. Okay, alright, thank you for your time. So that's sharing from me. So insyaAllah kalau ada apa-apa, you just drop comment ataupun boleh tanya dengan coach ya. Okay, thank you so much. Okay, Assalamualaikum.